Sejarah penubuhan Kelang dipercayai lebih awal dari sejarah penubuhan Kerajaan Melaka. Kelang juga merupakan di antara bandar tertua di Malaysia. Dipercayai Kelang mula diduduki 2000 tahun dahulu lagi. Jumpaan-jumpaan peralatan dan perkakas zaman besi berupa kapak panjang bersongket yang dinamakan tulang mawas, gendang, pisau atau beliung dan lonceng gangsa telah dijumpai beberapa kawasan di sekitar Kelang. Antara sungai-sungai penting yang digunakan sebagai kawasan penempatan masyarakat zaman logam ini adalah seperti Sungai Bernam, Sungai Langat, Sungai Sedu, Sungai Kelang dan Sungai Semenyih. Dikatakan bahawa catatan paling awal berkaitan Kelang ditulis bermula zaman Kerajaan Majapahit kira-kira 600 tahun dahulu. Kelang juga dipercayai adalah sebahagian dari jajahan takluk Kerajaan Sriwijaya pada abad ke-7 dan Majapahit pada 1300 Masihi di zaman dahulu. Perkataan Kelang berasal daripada perkataan bahasa asli rumpun bahasa Monkner atau bahasa Austro-Asia iaitu Klong. Terdapat versi lain yang menyatakan Kelang mendapat namanya dari istilah bahasa Langkasuka iaitu Kelang yang bererti tempat yang terletak di tengah-tengah. Menurut hikayat Merong Mahawangsa, Sultan Kedah yang bernama Sultan Mahmud Shah II yang memerintah dari tahun 1506 sehingga tahun 1546 dari Kota Siputih iaitu kini dikenali Kota Seputih telah melakukan kunjung hormat ke Istana Melaka yang waktu diperintah oleh Sultan Mahmud Shah pada tahun 1488 sehingga tahun 1511. Di tengah perjalanan, baginda telah menemui sebuah pelabuhan yang terletak di antara negeri Kedah dan Melaka. Pelabuhan tersebut dipanggil sebagai Kelang. Sejarah juga mencatatkan bendahara Seri Paduka Raja Tun Perak bin Tun Perpatih Sedang yang merupakan bendahara Melaka yang kelima adalah bendahara yang termasyhur antara semua bendahara Melaka. Setelah kematian ayahanda bendahara Tun Perpatih Sedang atau dikenali Seri Wak Raja, Tun Perak telah membawa diri ke Kelang yang pada ketika itu merupakan pusat ekonomi dan daerah pengeluar bijih timah. Beliau berkahwin dan tinggal di Kelang pada tahun 1445 dengan perkenan baginda Sultan Melaka. Beliau telah dilantik menjadi penghulu di Kelang. Sejarah perkhidmatan kesihatan dan perubatan di Kelang telah dijalankan sejak tahun 1875 lagi. Terdapat catatan yang menunjukkan ianya bermula lebih awal lagi. Bermula dengan terbinanya sebuah penjara. Apabila bercerita mengenai perubatan dan kesihatan, kita tidak boleh lari dari membicarakan perkaitannya dengan peranan penjara pada zaman dahulu. Ia saling berkait di antara satu sama lain. Setelah pasukan asal polis Selangor dibentuk, pada tahun 1871 oleh Tengku Kudin untuk menjaga Kelang, maka terbentuklah pula sistem kehakiman British di Selangor pada tahun 1875. Dikatakan Gedung Abdullah dijadikan pusat pentadbiran, balai polis dan penjara semasa pentadbiran Tengku Kudin. Di dalam penjara ini terdapat perkhidmatan perubatan untuk merawat banduan-banduan yang sakit. Bekalan ubat-ubatan diperoleh daripada ibu pejabat residen di Kuala Lumpur. Setelah itu, penjara Kelang ditutup dan banduan-banduan dipindahkan ke penjara Pudu yang telah siap dibina pada tahun 1896. Namun begitu, menurut catatan awal dari perspektif Muhammad Ibrahim Munshi iaitu anak Munshi Abdullah, digambarkan Kelang dalam bulan April tahun 1872 adalah sebagai
Bandar Kelang terdapat banyak rumah atap yang baru didirikan, berderet di kiri kanan jalan. Ada di antaranya terdiri daripada kedai Cina dan orang Melayu. Di antara rumah itu, banyak yang disewakan dengan mahalnya, iaitu setiap rumah sewanya dari 3 sampai 6 ringgit sebulan. Jumlah rumah dalam Bandar Kelang masa itu lebih kurang 400 buah. Ada beberapa batang jalan yang baru dibuat dan banyak simpang pula. Sebatang jalan yang lurus dari kota tadi sampai ke bandar diberi nama China Street. Di hujung jalan inilah ada sebuah stesen dan jambatan. Masjid belum ada melainkan surau atap lama yang belum dibaiki. Ada juga jail iaitu penjara, balai polis dan rumah sakit. Semuanya rumah atap. Sejarah juga mencatatkan semasa kedatangan British ke tanah Melayu, terutamanya di negeri Selangor, mereka hanya membina hospital atau pusat rawatan untuk pegawai-pegawai atasan Inggeris dan kaki tangannya sahaja. Biasanya pada masa dahulu, hospital ini dibina bersebelahan dengan rumah residen atau pegawai daerah. Segala ubat-ubatan dibekalkan dari ibu pejabat kerajaan di Kuala Lumpur. Pegawai Inggeris yang sakit dan memerlukan rawatan lanjut akan dihantar ke hospital Eropah di Bangsar. Apabila pendapatan negeri semakin kukuh dan meningkat, ditambah pula kemasukan imigran dari negara China dan India secara beramai-ramai, maka idea rawatan untuk kesihatan rakyat mula diberi perhatian. Keadaan ini disebabkan imigran-imigran tersebut merupakan aset kepada mereka, justru mereka perlu menjaganya dengan baik untuk memberikan perkhidmatan di estet dan lombok. Namun, mengikut catatan rasmi kerajaan, pada tahun 1890, Hospital Daerah Kelang dibina di atas sebuah anak bukit berhampiran dengan bangunan-bangunan kerajaan dan perdagangan. Seawal tahun 1891, Hospital Daerah Kelang telah ditadbir oleh District Surgeon yang bertanggungjawab di Daerah Kelang. Sebuah hospital asas bangunan kayu didirikan di Kelang. Lokasinya di kaki bukit antara Jalan Kota atau Fort Road dan Jalan Istana atau Sultan Street. Pegawai perubatan atau district surgeon to the coast district pertama yang bertanggungjawab ke atas hospital ini ialah Dr. Malcolm Watson, berkhidmat dari tahun 1891 sehingga 1908. Pada tahun 1901, Kelang dianggarkan seluas 250 ekar meliputi 22 ekar kawasan paya, 25 ekar hutan dara, 60 ekar pertumbuhan sekunder yang padat. Mengikut perangkaan pada tahun 1901, sebanyak 2,789 pesakit luar dan 1,822 pesakit dalam telah dirawat di hospital ini. Pada masa itu, kes-kes cherryberry, penyakit pernafasan dan penyakit kanak-kanak adalah kes-kes utama yang dirawat. Dr. Malcolm Watson mendapati ramai pesakit di Hospital Kelang dijangkiti malaria. Beliau telah memulakan usaha untuk menangani masalah malaria, termasuk memulakan skim saliran yang diluluskan oleh Kelang Sanitary Board pada tahun 1901 dan mendapat sokongan State Surgeon Selangor Dr. Ernest Edson Otto Travers pada ketika itu. Usaha beliau mendatangkan hasil apabila jumlah pesakit malaria yang dirawat di Hospital Daerah Kelang telah berkurangan dengan ketara dari tahun 1901 sebanyak 1,772 kes kepada 767 kes pada tahun 1902 dan 464 kes pada tahun 1903.
Walaupun begitu, ancaman malaria ini tetap ada sehingga Perang Dunia Kedua. Pada tahun 1903, Hospital Daerah Kelang merawat seramai 350,000 penduduk di sepanjang pantai Selangor termasuk Kuala Langat, Kuala Selangor, Sabak Bernam dan Port Swettenham. Terdapat permohonan daripada penduduk terutama di Sabak Bernam dan Kuala Selangor supaya dibina sebuah rumah sakit bagi kemudahan penduduk sekitar. Pada masa lalu, persepsi orang-orang Melayu, terutama mereka yang tinggal di kampung-kampung dan pedalaman dan jauh dari pusat rawatan, agak skeptikal dengan rawatan dan perubatan barat dan moden. Namun, selepas serangan demam malaria, dysentery dan beriberi dan dengan penerangan oleh tok penghulu atau ketua kampung, sikap mereka mula berubah. Rawatan yang diterima oleh masyarakat, terutamanya anak-anak kecil, ialah masalah cacing. Edaran ubat kuning, minyak ikan dan pil quinin juga diberikan melalui penghulu, hospital, balai polis dan apa sahaja agensi kerajaan untuk mengelakkan demam malaria. Pada September 1963, bangunan kayu hospital daerah Kelang telah menerima peruntukan naik taraf sebanyak RM30,000 disebabkan sebuah wad yang diduduki oleh 40 orang pesakit telah runtuh pada bulan Ogos. Hospital daerah Kelang dengan jumlah keseluruhan penduduk seramai 250,000 orang terdapat hanya 280 katil, 4 orang doktor bertugas, 2 doktor gigi. Ini bererti purata seorang doktor bagi setiap 75,000 orang penduduk, sebuah katil untuk 1,070 orang, di wad pesakit luar pula sebanyak 400 kes rawatan setiap hari yang perlu dilihat. Ramai doktor swasta dirayu untuk berkhidmat di hospital ini secara separuh masa. Pada tahun 1965, Hospital Daerah Kelang menerima peruntukan sebanyak RM500,571 oleh kerajaan pusat untuk proses naik taraf. Dari segi infrastruktur, memang terdapat penambahbaikan. Bangunan asrama tambahan untuk 13 staff nurse dan Dewan Pembedahan tambahan dibina dengan belanja RM5,000. Berikutan kekurangan kemudahan di hospital yang semakin ketara, pada tahun 1964, Menteri Kesihatan yang berhormat Tan Sri Bahaman bin Samsudin telah mengumumkan peruntukan sebanyak RM6 juta diberikan untuk didirikan hospital moden di Jalan Kuala Langat. Hospital 4 tingkat iaitu akan mempunyai 300 orang kaki tangan dan dilengkapi dengan 400 buah katil dan sebuah pusat latihan bidan dan penolong jururawat. Hospital baru ini akan memberikan perkhidmatan kepada penduduk di Port Swettenham, Morib, Banting, Kuala Selangor, Tanjung Karang, Batang Berjuntai, Pulau Ketam dan Pulau Keri. Namun begitu, pada tahun 1966, pembinaan hospital tersebut tergendala berikutan masalah keuangan negara. Pada tahun 1985, Hospital Tengku Ampuan Rahimah telah berjaya disiapkan dan kerja-kerja pemindahan pesakit-pesakit bermula pada bulan April.
Hampir kesemua perkhidmatan perubatan diuruskan di bangunan yang baru ini, kecuali perkhidmatan untuk pesakit TB dan pesakit psikiatri yang masih terletak di tapak hospital lama di kaki anak bukit. Peringkat awal operasi ia mempunyai 29 ward dan 831 bilangan katil. Hospital diketuai oleh seorang pengarah hospital dan seorang timbalan pengarah hospital. Seramai lebih kurang 409,994 orang, khususnya penduduk di sekitar Kelang, kawasan pendalaman, kampung-kampung, estate, perusahaan dan pulau berhampiran mendapat manfaat dan kemudahan perubatan. Hospital ini juga memberi perkhidmatan kepakaran kepada kes-kes yang dirujuk daripada hospital berhampiran seperti Hospital Banting, Hospital Sabak Bernam dan Hospital Tanjung Karang serta klinik dan pusat perubatan swasta. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Al-Haj, Ibni Almarhum Sultan Hishamuddin Alam Shah Al-Haj, Baginda Sultan Selangor telah berkenan merasmikan pembukaan pada 2 September 1985. Hospital ini dinamakan Hospital Besar Tengku Ampuan Rahimah bersempena nama Tengku Pemaisuri, iaitu Tengku Ampuan Hajah Rahimah binti almarhum Sultan Abdul Aziz Langkat. Hadir sama semasa perasmian ialah Menteri Kesihatan Datuk Chin Hon Ngian. Hospital Tengku Ampuan Rahimah terus berkembang pesat seiring dengan kemajuan zaman. Pada 1 Ogos 2005, sebuah bangunan iaitu Kompleks Rawatan Harian dengan kos pembinaan sebanyak RM85 juta telah siap dibina dan boleh diduduki untuk pengoperasian perkhidmatan klinik. Bangunan ini telah dirasmikan pada 4 Disember tahun 2006 oleh Duli Yang Maha Mulia Sultan Sharafuddin Idris Shah Al-Haj, Ibni Almarhum Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Al-Haj. Pembinaan kompleks ini dijangka mampu mengatasi kesesakan di klinik dan memberi keselesaan kepada pesakit di samping menyediakan perkhidmatan dengan lebih efektif, efisien dan berkualiti. Hospital Tengku Ampuan Rahimah semakin berkembang pesat dengan pembinaan bangunan baru sejajar dengan pertambahan bilangan pesakit. Pada Mac tahun 2010, Jabatan Kecemasan dan Trauma telah berpindah ke bangunan baru yang lebih selesa dengan kemudahan fizikal serta keupayaan perawatan kecemasan yang lebih terkini dan moden. Kini 2021, Hishtar mengorak langkah menjadi di antara hospital yang terbesar dan menjadi rujukan serta menjadi hospital kluster Selangor bagi Zon Tengah. Pengoperasian Kompleks Rawatan Ibu dan Bayi atau dikenali sebagai KRIBA pada tahun 2019 untuk rawatan dan khusus kepada ibu dan bayi menjadikan Hishtar lengkap dan serba moden. Mempunyai jumlah kaki tangan seramai 4,725 orang dengan jumlah pengisian jawatan adalah sebanyak 91%, Hishtar Kelang mampu memberikan perkhidmatan berkualiti dan beretika secara cekap, efisien dan profesional untuk memenuhi keperluan dan ekspektasi semua pelanggan. Thank you.
Dengan mempunyai keluasan 25.5 hektar, Hektar Klang telah mempunyai beberapa blok bangunan yang menyediakan pelbagai perkhidmatan kepada pesakit. Kini, bilangan jumlah katil di Hektar telah meningkat kepada 1,261. Hektar komited untuk memberikan perkhidmatan yang terbaik, merangkumi etika dan taraf kerja serta bertanggungjawab memberikan perkhidmatan yang cemerlang dan sentiasa memenuhi harapan masyarakat dan negara. Hektar juga komited untuk mewujudkan hospital mesra ibadah, mengintegrasikan pengamalan Islam bersama aktiviti rawatan. Memastikan pesakit dapat dipulihkan dari segi fizikal, sosial dan mental bagi membolehkan mereka hidup dengan baik dan sempurna. Menjanjikan pesakit tahap profesionalisme yang tertinggi dalam segala urusan penyampaian perkhidmatan bagi memberikan kepuasan perkhidmatan. Perkhidmatan perubatan dan kesihatan akan menjadi semakin pesat dan berkembang maju. Hektar Klang komited untuk kekal bersama dan memacu untuk terus mencapai tahap profesionalisme dan perkhidmatan yang tinggi bersama menggembleng tenaga ke arah kesihatan yang lebih baik. Sihat sepanjang hayat, kualiti sepanjang masa. Bangsa yang sihat, aset negara, kualiti pelihara, berpasukan, berganding tangan, bertingkatkan taraf kesihatan. Secara profesional khidmat diberi, kecemerlangan matlamat kami. Dimanapun jua, di setiap waktu, kami sedia membantu. Kami penyayang pada semua, bagi kami tiada beza. Bertanggung jawab amalan kita, kesihatan dan maruah dijaga. Bangsa yang sihat, aset negara, kualiti hidup dipelihara. Berpasukan, berganding tangan, bertingkatkan taraf kesihatan. Secara profesional khidmat diberi, kecemerlangan matlamat kami. Dimanapun jua, di setiap waktu, kami sedia membantu. Kami penyayang pada semua.
Ebenezer.